Luang PAS berdakwah kepada MCA, kata Idris. Perkembangan PRK Tanjung Piai, Naib Presiden PAS jelaskan bagaimana pemimpin parti itu tetap bercakap mengenai Islam di depan masyarakat Cina. Pembabitan PAS memberi sokongan penuh kepada MCA di Tanjung Piai disifatkan salah seorang pemimpin parti itu sebagai peluang keemasan untuk menjelaskan Islam kepada masyarakat Cina. Naib Presiden PAS Idris Ahmad berkata apabila parti berkawan dengan mana-mana pihak, mereka tetap mengutamakan Islam dan menjulang agama tersebut. Katanya hal itu ditunjukkan Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang bercakap mengenai Islam kepada orang Cina dan pemimpin MCA di Tanjung Piai. Tuan Guru Haji Adi tetap bercakap mengenai Islam walaupun di hadapan orang Cina dan pemimpin MCA di Tanjung Piai. Peluang keemasan untuk menerangkan Islam diambil. PAS berkawan dengan siapapun, Islam tetap dijulang, katanya dalam satu kemas kini di media sosial. PAS yang sebelum ini menyatakan kebimbangan terhadap jumlah anggota Parlimen bukan Melayu yang didakwanya lebih ramai di Dewan Rakyat memberikan sokongan penuh kepada MCA di Tanjung Piai. Semasa mengulas kenyataan Abdul Hadi itu, Menteri Kewangan Lim Guan Eng menjelaskan pada Disember tahun lalu, daripada 222 anggota Parlimen, 140 adalah Muslim dan hanya 82 yang bukan beragama Islam. Dalam PRK kali ini, pembangkang diwakili Wee Jek Sing, manakala PH memilih Ketua Bersatu Tanjung Piai yang juga bekas calon gabungan itu untuk kawasan Parlimen Pontian Karmaini Sardini. Abdul Hadi ketika ditanya mengenai rasional di sebalik sokongan tersebut memberitahu Malaysia perlukan anggota parlimen bukan Islam yang tidak ekstrim di parlimen. Kata Idris, PAS tidak sama dengan pemimpin Rahmatan Lil Alamin dalam kerajaan dipercayai merujuk kepada amanah dalam gabungan PH. Menurutnya, pemimpin terbabit takut menceritakan Islam kepada orang bukan Islam. Nanti takut DAP marah, katanya, merujuk kepada parti yang pernah menjadi sekutu PAS dalam Pakatan Rakyat sebelum ini. Mat Sabu berkongsi formula. PH formula terbaik untuk Sarawak. Menurut Presiden Amanah, gabungan yang mentadbir Putrajaya itu mewakili semua kaum di negara ini dan mampu menjadi kerajaan negeri. Gabungan empat parti politik bernaung di bawah PH merupakan formula terbaik untuk memerintah Sarawak selepas pilihan raya negeri PRN akan datang. Presiden Amanah Muhammad Sabu berkata hal itu kerana PH yang terdiri daripada PKR, DAP Bersatu dan Amanah dianggotai rakyat pelbagai kaum di negara ini. Menurutnya, rakyat Sarawak semakin yakin dengan PH selepas kejayaan mengambil alih pucuk pimpinan negara selepas pilihan raya umum lalu. Bagi Sarawak, PH merupakan formula terbaik kerana mewakili semua suku kaum, katanya, semasa berucap pada majlis makan malam memenuhi harapan mendukung aspirasi di Sibu malam tadi. Muhammad berkata Amanah yang merupakan antara parti komponen PH mendapat sambutan menggalakkan daripada pengundi Sarawak pada PRN yang lalu. Ujian pertama Amanah walaupun baru tak sampai setahun ditubuhkan ialah bertanding di 13 kerusi DUN terutama di kawasan pendalaman kerana kita tidak mahu BN menang percuma. Beberapa DUN kita tidak hilang wang pertaruhan dan pilihan raya parlimen pula undi kita peroleh amat memberansangkan. Pada pilihan raya itu pula, undi kita perolehi amat memberansangkan dan pilihan raya tahun depan, insya-Allah Amanah dan PH akan ambil alih pentadbiran Sarawak, tegasnya. Sementara itu, pada sidang media kemudiannya, Muhammad berkata, perbincangan mengenai pembahagian kerusi dan manifesto khas untuk Sarawak akan dibuat bila-bila masa jika ada permintaan daripada pengerusi PH Sarawak. Menurutnya, perbincangan berhubung pengagihan kerusi antara empat komponen PH dan manifesto khas tersebut boleh disiapkan kurangnya awal tahun depan. Terdahulu, pengerusi Amanah Sarawak Abang Abdul Khalil Abang Naili dalam ucapan alu-aluannya berkata, untuk memastikan Sarawak maju, polisi kerajaan Sarawak mestilah sama dengan kerajaan persekutuan. Kalau tidak, rakyat Sarawak akan menderita. Kerajaan Persekutuan sedaya upaya membantu rakyat Sarawak, katanya. Sumber dari bernama. Kita kembali ke perkembangan berita PRK Tanjung Piai. Karmaini tak ingat apa disebut Ahmad Faizal. Menurut Ketua Bersatu Johor itu, ada 4 atau 5 orang bersama mereka ketika MB Perak datang melawat dan bertemu pengundi.
Calon PH Karamaini Sardini mendakwa dia lupa apa kata-kata yang dikeluarkan Menteri Besar Perak Ahmad Faizal Azumu berhubung serangan terhadap DAP ketika berkempen baru-baru ini. Ia berlaku di Jeti Jeram Batu minggu lepas. Terdapat kira-kira 4 atau 5 orang. Saya ada di sana tetapi saya tak ingat apa yang berlaku. Saya tahu mengenainya tetapi saya tidak pasti apa yang dia katakan. Kata Karamaini seperti dipetik portal The Malaysian Insight. Karamaini 66 yang kalah dalam PRU14 sebagai calon di Pontian berkata dia tidak mendengar video penuh insiden yang mencetuskan kontroversi berkenaan. Pada 8 November lalu, satu klip video tular di YouTube. Ia memperlihatkan Faizal dan Karamaini mengadakan perjumpaan dengan pengundi Tanjung Piai. Dalam video itu, Faizal menjelaskan bagaimana beliau seorang diri berdepan dengan pemimpin DAP melindungi kepentingan Melayu di Perak. Saya nak pertahankan tanah orang Melayu. Saya nak perjuangkan agama kita, kata individu itu kepada sekumpulan orang dalam satu pertemuan tidak rasmi. Saya buat itu perlahan-lahan, tapi alhamdulillah, kat sana Perak, kawan-kawan UMNO saya tak adalah marah saya macam ni. Kawan-kawan UMNO baik dengan saya, katanya dalam video berkenaan. Faizal bagaimanapun menafikan perkara itu dan mendakwa berkata bahawa video yang disebarkan di media sosial itu diambil di luar konteks selain tidak merekodkan ucapan beliau secara sepenuhnya. Kenyataan Ahmad Faizal itu kurang disenangi Ketua PKR Perak Farhas Wafa Salvador Rizal Mubarak yang menyifatkan Faizal tidak sepatutnya menjadi menteri besar. Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng turut meminta Faizal memberi penjelasan berhubung perkara itu. Sementara itu, Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin berkata beliau akan meminta Ahmad Faizal memberi penjelasan dan Ketua Pemuda Parti itu, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata isu itu akan dibincangkan oleh Majlis Presiden Pakatan Harapan. PRK Tanjung Piai diadakan selepas anggota Parlimennya Dr. Muhammad Farid Muhammad Rafiq meninggal dunia akibat serangan jantung pada September lalu, 3 minggu sebelum ulang tahun ke-43-nya. Karamaini yang mewakili PH berdepan dengan bekas anggota Parlimen Tanjung Piai selama 2 penggal, Wijek Seng dari MCA yang bertanding di bawah logo BN. Calon lain ialah Badrul Hisham Abdul Aziz mewakili Berjasa, Gerakan Mempertaruhkan Wendy Subramaniam dan calon bebas Ang Chuan Lok dan Farida Aryani Abdul Ghaffar. Kempen telah bermula Sabtu lalu dan pengundi Tanjung Piai akan memilih wakil rakyat baru pada 16 November yang mendatang. Kita beralih ke perkembangan berita yang berikutnya. Tragedi Basikal Laja, pendakwaan fail notis rayuan. Pihak pendakwaan hari ini memfailkan notis rayuan terhadap keputusan Mahkamah Magistrate yang melepas dan membebaskan seorang jurujual wanita daripada tuduhan memandu secara melulus sehingga menyebabkan kematian 8 remaja berbasikal 2 tahun lalu. Pengarah pendakwaan Negeri Johor Amir Nasaruddin berkata, notis rayuan itu difailkan selepas pihaknya mendapati dan percaya terdapat merit dalam memfailkan notis itu terhadap beberapa isu. Pendakwaan failkan notis rayuan terhadap keputusan magistrate yang melepas dan membebaskan tertuduh di akhir kes pendakwaan. Kita percaya terdapatnya merit pada notis rayuan yang dibuat ini terutamanya dalam beberapa isu, katanya pada pemberita ketika ditemui di perkarangan mahkamah di sini hari ini. Turut hadir Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Syafiq Muhammad Ghazali dan Pegawai Penyiasat Kanan Bahagian Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Ibu Pejabat Polis Daerah Johor Bahru Selatan Assistant Superintendent Muhammad Yusof Muhammad Ali. Pihak pendakwa raya memfailkan notis rayuan berkenaan di kaunter mahkamah Session Magistrate di sini kira-kira jam 9.30 pagi. Amir berkata antara isu dan merit berkaitan kes seperti soal identiti tertuduh, lokasi kejadian yang gelap dan tertuduh orang yang tidak biasa dengan laluan di lokasi terbabit. Magistrate kata tentang identiti tertuduh itu tidak dibuktikan oleh pendakwaan sedangkan tertuduh sendiri melalui peguam bela tidak pernah pertikai isu ini. Tentang dapatan menyatakan lokasi kejadian itu gelap sedangkan kita sudah kemukakan bukti bahawa tempat itu pencahayaannya adalah cukup, katanya. Tambahnya, isu lain mengenai dapatan bahawa mana-mana orang yang tidak biasa dengan laluan dilaluinya dianggap tidak bersalah disifatkan sebagai bukan satu benda yang tepat. Amir dalam pada itu menafikan dakwaan bahawa notis rayuan dibuat atas desakan pihak keluarga mangsa atau pihak lain, malah menyifatkan ia proses biasa terhadap sesuatu keputusan mahkamah.
Tiada desakan mana-mana pihak dan ini adalah proses biasa. Kita failkan notis rayuan terlebih dahulu, kemudian menunggu alasan penghakiman daripada magistrate. Selepas alasan penghakiman dikeluarkan, kita akan file petition dan kemudian menunggu mahkamah untuk menetapkan tarikh bagi proses selanjutnya, katanya. Pada 28 Oktober lalu, Majlis Siti Hajah Ali melepas dan membebaskan seorang jurujual, Sam Keating, 24, daripada tuduhan memandu secara melulu hingga mengakibatkan kematian 8 remaja berbasikal pada 18 Februari 2017. Sumber dari kita bernama. Kita beralih ke perkembangan berita lain. Fitnah dan perkauman standard amalan PAS dan UMNO, kata Guan Eng. Pemimpin PAS dan UMNO mengamalkan standard menabur fitnah dan pembohongan berbaur perkauman bagi menimbulkan kebencian dalam kalangan rakyat dengan tujuan mau jadi pintu belakang kerajaan. Setiausaha Agung DAP Lim Guan Eng berkata, sentimen ekstremis perkauman yang dimainkan pembangkang itu amat berbahaya kepada sistem perpaduan negara. Menurutnya, MCA juga kini dilihat terikut dengan cara PAS dan UMNO apabila turut membangkitkan isu sama. Siapa yang keluarkan kenyataan bukan Islam tak boleh jadi menteri dalam kabinet? Tidak lain tidak bukan Presiden PAS sendiri. Siapa yang mempersoalkan keputusan mahkamah sekiranya dilihat sebagai tidak memihak kepada suatu kaum? Presiden UMNO sendiri, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Siapa yang cakap bahawa Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM sekarang proses sijil halal? JAKIM sekarang diletakkan di bawah Kementerian Kewangan di bawah Lim Guan Eng. Ini satu fitnah jahat Ketua Pembangkang Datuk Seri Ismail Sabri. Katanya ketika berucap pada konvensyen tahunan negeri DAP Selangor di sini hari ini. Guan Eng turut mempersoalkan kesediaan pemimpin PAS dan UMNO untuk dikenakan tindakan sekiranya beliau berjaya membuktikan kenyataan ekstremis yang dikeluarkan pemimpin pembangkang itu. Katanya pemimpin pembangkang masih meneruskan amalan menfitnah sehingga mau mengharamkan DAP. Bila kita cakap ini fitnah pembohongan, mereka diam, teruskan fitnah juga. Inilah standard yang diamalkan di mana mereka nak timbulkan kebencian dalam kalangan rakyat Malaysia, memecah belakang negara supaya mereka boleh jadi pintu belakang kerajaan. Mereka main perkauman bahaya seperti yang saya sebut tadi. Orang Islam tak boleh jadi menteri. Sekolah Cina Tamil hendak tutup dan lagi boikot produk bukan Islam, katanya. Semua sumber berita dipetik dari Malaysia Kini dan Sinar Harian.